Navy Update. Majlis Sukan Angkatan Tentera Malaysia telah mengadakan Majlis Malam Anugerah Sukan ATM 2016 yang disempurnakan oleh Yang Mulia Jeneral Tan Sri Raja Muhammad Effendi bin Raja Muhammad Nor, Panglima Angkatan Tentera, bertempat di Dewan Perkasa Wisma Perwira ATM. Beberapa anugerah, sijil penghargaan dan kepujian telah disampaikan, antaranya sijil penghargaan kepada pentadbir sukan yang meningkatkan prestasi sukan ATM, sijil kepujian kepada atlet yang telah mewakili dan menyumbang bakti bagi peningkatan prestasi sukan ATM serta lambang perak kepada atlet-atlet ATM. Penganugerahan tokoh jurulatih telah dianugerahkan kepada bintara muda PNK Balamurugan daripada Persatuan Jurulatih Olahraga ATM yang telah banyak menabur jasa. Selain itu juga, TLDM nyata sukar ditandingi apabila dinobatkan sebagai Johan Antara Perkhidmatan bagi tahun 2016, seterusnya menjadi Johan keseluruhan selama 9 tahun berturut-turut. Timbalan Panglima Tentera Laut Laksamana Madia Dato' Anwi Hassan mewakili Panglima Tentera Laut untuk menerima Piala Johan Keseluruhan Sukan Antara Perkhidmatan yang dimenangi oleh TLDM. Lebih membanggakan apabila The Navy People turut mendominasi anugerah olahragawan, iaitu Laskar Kelas 2 JJM Muhammad Hafifi Mansur daripada Sukan Angkat Berat dan olahragawati iaitu Laskar Kanan TNL Komalam Shelley Salvaratnam daripada Sukan Olahraga. Dan yang diucapkan kepada semua penerima. Saya Lieutenant Izwan Azir untuk Ahoy Navy Update.